Assalamualaikum, welcome back to Bola Alis. Sebelum aku teruskan video ni, seperti biasa, terlebih dahulu korang jangan lupa tekan butang subscribe serta like, komen dan share. Yang mana dah like, yang mana dah subscribe tu, terima kasih banyak-banyak. Semoga anda semua dimurahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusan. Derby Bantai Timur, satu tragedi di luar jangkaan nampaknya. Apa dah jadi dengan Kelantan FC? Last game kalah dengan Negeri Sembilan 4-2, geng. Kali ni dibantai oleh Terengganu dengan jaringan yang cukup besar, 5-0. Nampaknya Ganu dah semakin panas, dah jumpa dah pintu gawang gol. Kali ni tak bagi can langsung, 5 biji terus masuk, geng. So, geng, tanpa melengahkan masa lagi, jom kita layan highlight pertemuan di antara Terengganu bertemu dengan Kelantan FC. Seperti apa permainan kedua-dua pasukan ni? Jom sama-sama kita layan. Let's go! Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat datang. Alright, geng, ini dia pertemuan di antara Terengganu FC bertemu dengan Kelantan FC. Derby Pantai Timur, geng. Okay, kita tengok starting line up dulu. Pasukan Terengganu dengan taktikal 4-2-3-1. Suhaimi Hussein, Syarul Nizam, Azam Azmi, Ivan Mahmud, geng, Adisa Kraisot, Habib Harun, Syafiq Ismail, Ali Zakaria, Jordan Minta, Azim Rezovic, Liridon Crush Niki. Azim Rezovic ni kahwin dengan wanita Malaysia, geng. Mantap, mantap, mantap. Okey, ini dia line up daripada pasukan Kelantan FC dengan taktikal 4-3-3. Nik Amin Ahmad, Ghafar Rahman, Yusri Yuhasmadi, Mario Aquez, Arif Amiruddin, Megwa Sifunentes, Myung Kim. Lama tak nampak tu main Korea ni, tiba-tiba muncul balik, geng. Fazrul Amir, Nur Syamil, Abdul Ghani, Kali Dimuga, Ismail Ikenade. Jadi kesebelasan utama pasukan Kelantan yang dibolosi sehingga 5 gol, geng. Tak penuh, geng, stadium Sultan Zainal Abidin. Yelah, di bulan puasa, kan, penyokong-penyokong pun tak ramai. Dekat paroi tempoh hari pun 1,000. Liridon Crush Niki. Wey, gila, man. Gila, man. Woi, woi. Wish. Gila pas Liridon, man. Wey. Siapa tu, tadi? Adisak, Adisak, kan? Alamak, lambat lah. Kalau tak kau pertama, Terengganu, kan, tadi. Tu dia, gila pas, man. Lepas, tak offside, Lambat lah, Adisak. Lambat, lambat, lambat. Tu dia, Azam Azmi, cut back ke dalam. Jordan Minta, Ivan Mahmud. Wih, Ivan Mahmud. Pemain tengah import daripada Croatia tu mana, Terengganu, siapa nama dia aku? Pusik, pusik. Pusik tak ada, ke? Jordan Minta, guys. Gila, wet, gila, wet. Syahdu, syahdu, geng. Syahdu, geng, goli. Jordan Minta, geng. Tu dia azan, Jordan Minta azan ke tu? Baiklah. Gol pembukaan pasukan Terengganu, geng. Baik. Ini Adisak skor ke Jordan Minta yang skor? Macam ni yang celebrate. Aduh. Baik, weh. Syafiq Ismail, satu turning, rembat terus, geng. Puh. Aku memang layan go, geng. Kalau gol daripada luar kotak ni memang layan gila. Adisak. Adisak. Wih. Wah,
macam mana boleh gol tu? Nampak bola tu perlahan je daripada Adisa. Daripada luar kotak sekali lagi, geng. Sepakan daripada Adisa. Kali ni betul-betul Ultraman Thailand, geng. Gila. Rugi siapa tak turun stadium ni, geng. Layan game ni. Function gila, 5-0 ni. Ah, ni baru betul Ultraman Thailand, geng. Nampak Adisa dah semakin menyesuaikan diri, eh. Itu dia, geng. Macam mana boleh gol ni? Slow je bola tu nampak, eh. Kelantan, geng. Ismail. Peluang. Signity, geng. Ismail. Ni dah separuh masa kedua dah ni. Minit 61 dah ni, geng. Tak nampak separuh masa pertama Kelantan menyerang ni. 2 gol buat masa ni. Ivan Mahmud. Wih, lama. Wih, penalti ni. Confirm penalti. Penalti, geng. Penalti. Negeri Sembilan dapat penalti. JDT dapat penalti. Terengganu pun dapat penalti. 3 game pada malam ni ada penalti, geng. Mantap. Kali ni betul, eh. Jelas penalti, eh. Ah, berebut dah pula. Berebut ke? Alamak, Habib Harun, geng. Jangan main-main dengan kapten, geng. Kapten minta kena bagi. Alamak, siapa tackle ni? Eish. Ivan Mahmud juga ambil, geng. Itu dah, Ivan Mahmud. Ivan Mahmud, geng. Ivan Mahmud is back, geng. Nuha Marong masuk, dapat. Oi, lama. 3 gol lah sekarang Terengganu. Dua gol lagi ni. Kita nak layan 2 gol lagi ni. Aku first time tengok ni. Gol Terengganu. Memang excited dia, geng. 5 biji, geng. Rampasan berhampiran dengan kawasan penalti mereka. Nik Syarif, eh? Eh, bukan. Zul Ashraf. Ivan Mahmud, man. Ivan Mahmud. Tambahan masa, eh. Di hujung-hujung permainan ni, geng. Tambahan masa. 3 minit lagi masa dah nak habis ni. Ivan Mahmud. Man of the match, eh. Game malam ni. Ni gol keempat baru ni. Ada 1 gol lagi ni. 2 gol di separuh di masa tambahan ke? Zul Ashraf. Dua orang yang kawal Ivan Mahmud. Mana pertahanan Kelantan, geng? Hakimi, geng. 1 cutback daripada Hakimi. First touch yang baik, eh. Lekat bola tu. Mudah, geng. Gol keempat. Gila, geng. Gol kelima. Masa tambahan, geng. 2 gol di separuh di masa tambahan. Siapa tu? Hakimi, geng. Gila kau. Jangan-jangan berlaku, eh. Siapa yang hantar bola tu? Memang mantap lah. 2 gol masa tambahan, geng. Gila. Dia boleh je nak pass dekat ni Ivan Mahmud tu. Tapi dia nak score kan, eh. Mantap. Nasib baik gol. Itu dia. Sakan sang penyu malam ni. Itu dah. Tamat perlawanan Terengganu 5 Kelantan 0, geng. Ganu jarang-jarang membantai, geng. Malam ni, pesta gol. Sakan, eh, bantai Kelantan FC dengan jaringan 5-0.
Gol daripada Jordan Minta tu memang smart. Oh, memang smart habis yang aku. Weh, layan gila lah gol tu. So, tak tahu nak cakap apa lagi lah. Nampaknya Terengganu dah panas, geng. Aku harapkan Terengganu lepas ni teruskan konsisten. Ivan Mahmud is back, geng. Setelah sekian lama diperam, nampaknya kali ini sekali keluar man of the match. So, pasukan Kelantan apa dah jadi? Aku harapkan Bos Zam Saham ada ramuan tersendiri, geng. Motivasi balik pemain-pemain Kelantan ni. Dua game bolos besar, geng. Dengan Negeri Sembilan dah kena 4 biji. Kali ni kena 5 biji pula. Wait, ada something wrong dekat situ. So, aku harapkan Kelantan dapat selesaikan masalah dekat mana? Di manakah kesilapan-kesilapan daripada Kelantan ni? So, aku harapkan itulah dapat diperbaiki dengan lebih cepat. Kalau tak, melagat next game, kalah besar lagi, wish. Memang tak tahu nak cakap apa lah. Penyokong-penyokong Kelantan, wish. Bahaya. So, geng, untuk video pada kali ini, cukup sampai di sini saja. Bertemu aku lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum.